yang ada bukit mata jam selepas so silam masa kena panjang macam itulah tuan speaker terima kasih tuan speaker di uh, tadi petua sehari sebelum perdana menteri membentangkan bajet 2015 saya telah mencadangkan uh, satu tajuk kepada ucapan bajet beliau dan sebab saya orang pulau pinang saya orang utara jadi saya gunakan bahasa utara tajuk yang saya cadangkan kepada ucapan bajet beliau ialah Pimai-Pimai Tangtu. Yang tahu, tahulah. Mengapa begitu? Ini kerana dalam ucapan bajet dan segala-gala pengumuman kerajaan, termasuk tadi saya nampak uh, Muka Dimah uh, Ali Berhormat Jasin tadi, semuanya nampak baik-baik belaka. Antaranya pertumbuhan ekonomi kekal 5 hingga 6%, kadar pengangguran rendah lebih rendah daripada 4%, dan yang berhormat senator menteri ekonomi kata kita ada guna tenaga penuh purata gaji isi rumah mencecah RM5900 sebulan indeks berusaha saham Malaysia mencecah 1892.65 mata paling tinggi dalam sejarah Malaysia pelaburan asing mencecah 38.7 bilion juga rekod paling tinggi dalam sejarah Malaysia semua ini tuan yang dipertua secara teknikal mungkin tidak salah tetapi Rata-rata rakyat Malaysia dapat menilai bahawa walaupun tidak salah kenyataan Pak-Pak Menteri termasuklah yang amat berhormat Perdana Menteri langsung tidak menceminkan situasi sebenar kehidupan rakyat biasa. Tuan Yang Di-Pertua, masalah yang paling besar di sini ialah kerajaan telah keliru antara pertumbuhan ekonomi ataupun economic growth dan pengagihan kekayaan ataupun distribution. Justru bajet tiap-tiap tahun termasuklah bajet 2015 ini walaupun dipenuhi berita baik dan pelbagai bunga-bunga tentang pertumbuhan ekonomi. Hanyalah sekadar business as usual dan tidak membawa apa-apa manfaat besar kepada rakyat biasa. Dalam kata lain, pimai-pimai tangtu. Apabila kerajaan mewarkan pertumbuhan ekonomi, rakyat tertanya-tanya ke mana perginya kekayaan yang dicapai mengikut jabatan perangkaan dalam laporan keluaran dalam negara kasar KDNK melalui kaedah pendapatan ataupun GDP by income approach dengan izin sejak tahun 2005 hingga tahun 2013 pempasan pekerja merangkumi 31% daripada KDNK manakala keuntungan korporat adalah lebih 65% dalam kata lain tuan speaker untuk setiap pendapatan RM100 Golongan pekerja mendapat RM31 Golongan tauke mendapat RM65 Jika benar ada pertumbuhan pun Nampaknya golongan pekerja masih mendapat bahagian yang kecil daripada kekayaan negara Dan perlu diingatkan bahawa RM31 tadi termasuklah gaji mereka yang bergaji tinggi Seperti pengarah, pengurus besar, pengurus kanan Fee, allowance, bonus, commission kepada pengarah-pengarah bergaji besar jadi jika kita ambil keluar, tidak ambil kira mereka yang bergaji tinggi Maka peratusan gaji pekerja bawahan dan pertengahan kepada KDNK adalah lebih kecil lagi Bandingkan keadaan ini, pampasan pekerja kita 31% ini kepada negara-negara lain di lantau ini Seperti Singapura 41.1%, Korea Selatan 43.7%, Taiwan 46.2% dan Jepun 51.9% Selain itu jika kita bandingkan terdapat perbezaan yang amat ketara dalam tahap pembangunan di setiap negeri di Malaysia. Contohnya KDNK per kapita wilayah persekutuan adalah lebih kurang RM80,000. Manakala KDNK per kapita 13 buah negeri lain di, ne di Malaysia ini hanya separuh daripada jumlah tersebut. Dan sekurang-kurangnya 8 buah negeri di Malaysia mempunyai KDNK per kapita yang kurang daripada KDNK per kapita Malaysia iaitu RM33000. Negeri-negeri seperti Kedah, Perlis, Kelantan, negeri Kinabatangan Sabah, semuanya mempunyai KDNK per kapita kurang daripada RM20000 iaitu hanya 25% KDNK wilayah persekutuan. Ini menunjukkan ketidakseimbangan dalam pengagihan pembangunan di Malaysia yang hanya tertumpu di beberapa tempat. Justru wujud juga keadaan di mana ada jurang pendapatan yang begitu besar sekali. Contohnya, purata gaji di Putrajaya adalah lebih kurang RM3,137 sebulan. Berbanding dengan purata gaji bulanan di Sabah, RM1,400, Kelantan RM1,600, Perlis RM1,600, Perak RM1,600, Kedah RM1,700. Dalam kata lain, mereka-mereka yang ada di Putrajaya, gajinya adalah dua kali ganda gaji rakyat di negeri-negeri yang saya sebut tadi. Ini belum lagi dikira pembangunan infrastruktur seperti pengangkutan awam, perkhidmatan internet, di mana pada masa kini saya nampak fokus pembinaan jaringan pengangkutan awam seperti bas, RRT, komuter, semuanya berpusat di Kuala Lumpur dan Lembah Kelang. Tuan Yang Di-Pertua, walaupun yang berhormat senator menteri ekonomi mengatakan bahawa purata pendapatan rumah tangga sudah pun mencecah RM5,900 sebulan namun terbaru laporan penyiasatan gaji dan upah Malaysia 2013 keluaran Ogos tahun ini menunjukkan bahawa purata gaji dan upah bulanan pekerja di Malaysia hanya RM2,052 sahaja dan purata gaji bulanan pekerja wanita Gaji mereka sebulan kurang daripada RM2,000 iaitu kira-kira RM1,900 sahaja Gaji penengah ataupun median pula ialah RM1,500 sebulan Ini bermakna 50% daripada pekerja di Malaysia masih mempunyai gaji yang kurang daripada RM1,500 sebulan dalam keadaan 50% pekerja Malaysia bergaji kurang daripada RM1,500 sebulan, saya ingin bertanya kepada yang berhormat Senator Menteri Ekonomi, berapa orang dalam setiap keluarga kena keluar bekerja untuk mencapai gaji isi rumah RM5,900 sebulan yang diuak-uarkan oleh beliau. Bagi pekerja lepasan universiti pula, tak kira lah fresh grad ataupun dah kerja beberapa tahun, purata gaji bulanan adalah RM3,400 Manakala 50% daripada pekerja lepasan universiti kita tak kira fresh grade ataupun dah kerja beberapa tahun, gaji mereka kurang daripada RM3,000 sebulan. Saya ulang, 50% daripada pekerja lepasan universiti yang ada yang ada lulusan universiti di Malaysia mempunyai gaji kurang daripada RM3,000 sebulan. Keadaan penggajian ini jelas menggambarkan bahawa jika ada pun pembangunan ekonomi yang diwawarkan ianya tidak memberikan impak yang besar kepada kekayaan rakyat secara amnya. Pimai-pimai tangtu. Fenomena ini, tuan yang dipertua, jelas telah ditunjukkan oleh pakar sarjana dan ekonomi termasuklah cendekiawan pembangunan kontemporari David Harvey sebagai satu masalah ekoran pendekatan neoliberal dalam pentadbiran ekonomi. David Harvey memberi contoh memetik laporan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada tahun eh, pertengahan 90-an bahawa kekayaan mutlak 358 orang yang paling kaya di dunia adalah bersamaan dengan jumlah pendapatan 45% penduduk paling miskin di dunia iaitu seramai 2.3 bilion orang. Dalam kata lain, kekayaan 358 orang yang paling kaya adalah sama dengan gaji jumlah gaji 2.3 bilion orang yang paling miskin. Pertumbuhan tanpa pengagihan bukan saja mewujudkan ketidakadilan antara individu, malah menyebabkan ketidaksamarataan pembangunan geografi seperti yang saya sebut sebelum ini. Menurut Havi, salah satu penyelesaian kepada keadaan sebegini sudah tentu adalah untuk melaksanakan pendemokrasian yang lebih luas terhadap faktor pengeluaran serta nilai surplus ataupun keuntungan. Dalam kata lain, Rakyat perlu mempunyai kata putus yang lebih besar dalam aktiviti penjanaan keuntungan dan kemudian bagaimana keuntungan tersebut digunakan. Justru daripada mengagihkan beban ekonomi kepada rakyat melalui GST seperti yang dirancang oleh kerajaan pusat, Pakatan Rakyat telah mencadangkan agar capital gain ataupun keuntungan terutamanya keuntungan luar biasa dikenakan cukai sebagai satu kaedah mengagihkan nilai surplus ataupun keuntungan kepada rakyat Malaysia agar pertumbuhan ekonomi negara boleh dinikmati bersama. Contohnya di Pertua, sekarang saya nak sentuh sedikit uh, tentang kementerian dalam negeri. Pertama sekali tentang polis diraja Malaysia. Yang amat berhormat Perdana Menteri dalam ucapan bajet beliau berkata bahawa akan ada penambahan seramai 11,757 orang anggota PDRM yang baru. Di sini saya ingin bertanya, di mana 11,757 orang anggota polis ini akan ditempatkan. Kini PDRM mempunyai lebih 141,000 orang anggota dengan 41.4% di unit pengurusan dan 26.9% di unit keselamatan dan dalam negeri dan ketenteraman awam. Dua unit terbesar dalam PDRM. Justru saya menggesa agar 11,757 anggota polis baru ini diserapkan sepenuhnya ke dalam Jabatan Siasatan Jenayah sejajar dengan usaha untuk mencegah dan mengurangkan kadar jenayah di negara kita. Menurut laporan Suruhanjaya Diraja Polis Tun Zaidin, pada tahun 2004, PDRM sendiri telah memohon kepada Jabatan Perkhidmatan Awam untuk meningkatkan anggota polis dalam jabatan siasatan jenayah kepada 28000 orang anggota. Pada hari ini selepas 10 tahun, jabatan siasatan jenayah hanya ada 1662 orang anggota. Jika ditambahkan dengan 11757 anggota yang baru tadi, pun hanya ada 27 1,819 orang anggota masih belum lagi capai target yang diset oleh PDRM 10 tahun yang lalu. Tetapi saya rasa sekurang-kurangnya ini merupakan penambahan yang memenuhi keperluan Jabatan Siasatan Jenayah seperti yang diperakui PDRM sejak 2004. PDRM perlu diperkasakan tuan yang dipotong agar menjurus usaha, kepada usaha mencegah dan melawan jenayah dan bukan kepada melawan suara-suara alternatif yang tidak bersetuju dengan parti pemerintah. Berkaitan perkara ini juga perlu saya ingatkan YAB Perkan dan ini bukan cadangan, ini satu peringatan. Peringatan akan janji beliau kepada rakyat seluruh Malaysia untuk mansuhkan undang-undang warisan penjajah, akta hasutan 1948 seperti yang disebut beliau sendiri semasa PRU ke-13. Janji mesti ditepati, jangan pula dicapati. Tuan Yang di-Pertua, Berkaitan lagi dengan Kementerian Dalam Negeri, terdapat satu bajet dalam Kementerian di bawah program khusus iaitu Sistem Biometrik Warga Asing dan Sistem Security National Next Code, NERS. Sistem ini diperuntukkan RM100 juta ringgit untuk tahun 2015 dan syarikat NERS diberi konsesi 12 tahun mulai, mulai 1 Jun 2011 untuk membekalkan satu sistem dan perkhidmatan merekod dan memantau kemasukan warga asing ke Malaysia. Tahun ini merupakan tahun ketiga projek tersebut dilaksanakan dan mengikut perjanjian selepas tiga tahun satu audit oleh badan bebas yang dilantik kerajaan hendaklah dijalankan ke atas sistem tersebut. Soalan saya tuan yang di pertua ialah bilakah audit ini akan dilaksanakan dan saya juga saya juga memohon supaya laporan audit uh, yang dilaksanakan dikemukakan ke Parlimen memandangkan sistem ini berkos tinggi serta bertujuan memantau kemasukan orang asing ke Malaysia. Maka ianya amat penting untuk kesejahteraan dan keselamatan negara dan parlimen berhak tahu tentang keberkesanannya. Saya juga mendapati satu kemuskilan besar iaitu mengikut laporan anggaran perbelanjaan persekutuan 2015 sebanyak 1,386,591 pas lawatan kerja sementara PLKS telah dikeluarkan pada tahun 2013. Ini bukan anggaran, ini angka sebenar. Jadi mengikut perjanjian sistem NERS ini, kerajaan akan membayar RM50 untuk setiap pas yang dikeluarkan. Maka jumlah bayaran kepada syarikat NERS sepatutnya ialah RM69.3 juta pada tahun 2013. Namun daripada penelitian saya terhadap penyata kewangan kerajaan persekutuan 2013, saya mendapati bahawa kerajaan telah membayar syarikat NERS sebanyak RM105.2 juta. Mengapa ini terjadi? Mengapa ada jurang perbezaan kos tersebut sebanyak 35.9 juta? Adakah ini terlebih bayar ataupun ada bayaran-bayaran lain yang tidak diumumkan kepada orang ramai ataupun tuan yang dipetua lebih menakutkan lagi. Terdapat lebih kurang 718,000 pendatang asing yang telah terlepas daripada rekod Jabatan Immigration walaupun PAS sudah dikeluarkan dan wang sudah dibayar kepada syarikat NERS. Ini merupakan satu perkara yang amat serius kerana tak kira lah terlebih bayar 35.9 juta ataupun terlepas rekod 718,000 pendatang asing. Ia mencerminkan kegagalan sistem masa kini yang telah menelan belanja berbilion ringgit untuk memantau kemasukan warga asing ke Malaysia. Saya khawatir, Tuan Yang Dipertua, keadaan ini merupakan antara faktor yang telah menyumbang kepada kemerosotan kedudukan Malaysia dalam indeks pemerdagangan orang ataupun Human Trafficking Index dengan izin, di mana kini Malaysia telah diturunkan kepada tahap tiga, tahap yang paling rendah dalam laporan pemerdagangan orang 2014 oleh Jabatan Negara Amerika Syarikat. Jadi di sini saya ingin memohon kementerian memberikan penjelasan menyeluruh tentang isu ini. Ketiganya saya nak sentuh sedikit tentang hal ehwal wanita. Walaupun pada tahun ini bajet kepada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah meningkat sebanyak 88.2 juta untuk tahun 2015. Saya merasa amat hairan dan pelik melihat pengurangan bajet untuk dua program yang amat penting dan saya rasa parik sulong akan bersetuju dengan saya iaitu program vaksinas, vaksinasi HPV dan subsidi mammogram masing-masing telah diturunkan daripada 10 juta kepada 1 juta iaitu pengurangan sebanyak 90% bagi setiap program tersebut tuan yang dipetua <tuh> bulan ini bulan oktober ialah bulan kesedaran kanser payudara dan saya sendiri telah menghadiri uh, pelbagai program yang dil, dil, dilaksanakan di kawasan saya. Mengikut satu kenyataan oleh Wakil National Cancer Society of Malaysia, lebih 5% wanita di Malaysia mengalami kanser payudara dan angka ini dijangka akan meningkat. Ia juga menyatakan bahawa pengesanan awal akan memberikan peluang yang tinggi dan cerah untuk sembuh. Dan kaedah terbaik bagi pengesanan awal ialah memogram dan kombinasi pemeriksaan kendiri dan klinikal. Kanser cervix pula merupakan kanser kedua paling kerap di Malaysia dan faktor keempat paling tinggi penyebab kematian di kalangan wanita di Malaysia. Vaksinasi HPV boleh mencegah sesetengah kanser cervix tersebut. Dalam keadaan peningkatan penyakit kanser payudara dan keadaan serius kanser cervix, apakah mesej Perdana Menteri mengurangkan perbelanjaan untuk program-program pencegahan faktor maut wanita ini secara mendadak sehingga 90%. Adakah ini bermakna apabila kerajaan terpaksa ikat perut, bajet untuk keselamatan, kesejahteraan dan kesihatan wanita akan ter terdahulu dipotong? Adakah ini juga bermakna keselamatan, kesejahteraan dan kesihatan wanita langsung tidak menjadi agenda penting dalam pentadbiran kerajaan? <tuh> Saya mohon Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat kini dah hampir setahun bertugas sebagai menteri untuk melaksanakan tugas beliau dan mengisafkan perdana menteri tentang perkara ini lalu mengambil mengembalikan bajet untuk vaksinasi HPV dan program mammogram dan saya berharap uh, ahli yang berhormat parik sulung juga boleh menyokong cadangan saya ini. Okay, Dan satu lagi perkara yang saya nampak saban tahun ya tuan yang dipetua tu wanita kita sokong ya. Saban tahun tuan yang dipetua tiada perbincangan tentang jenayah seksual yang melanda negara kita. Mengikut laporan NGO wanita, terdapat 100 orang wanita yang dirogol setiap hari. Ini bermakna seorang wanita akan dirogol menjadi mangsa rogol di Malaysia setiap 15 minit. Satu statistik yang menyayatkan hati dan menimbulkan kemarahan. Pada bulan Mei 2014 yang lalu, negara dikejutkan dengan tragedi Rogol perempuan berumur 15 tahun oleh 30 orang lelaki di Ketere, Kelantan. Apa sudah jadi dengan rancangan kerajaan untuk melaksanakan Akta Pendaftaran Penjenayah Seksual? Cadangan ini sudah pun dicanang sejak 2007 oleh, oleh PDRM dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Namun malangnya sehingga sekarang sudah 7 tahun, rang undang-undang pun kita belum nampak lagi. Jadi saya mohon supaya Menteri Berkenaan mengambil prihatin tentang hal ini. Saya sendiri menawarkan diri saya untuk mengambil bahagian dalam jawatan kuasa perancangan agar kementerian boleh segera membentangkan rang undang-undang akta pendaftaran penjenayah seksual, rang undang-undang yang amat penting ini. Tuan yang dipertua, berkenaan pendidikan awal kanak-kanak. Jumlah peruntukan kepada hal ehwal pendidikan awal kanak-kanak saya telitikan mencecah hampir separuh bilion ringgit dalam bentuk peruntukan kepada pelbagai agensi dan program. Ini menunjukkan pengiktirafan kerajaan terhadap pentingnya intervensi awal dalam pendidikan anak-anak kita. Walau bagaimanapun, saya nak bertanya kepada Dewan Yang Mulia ini, siapakah dia pengasuh dan pendidik paling awal bagi anak-anak kecil kita? Jawapannya sudah tentulah ibu bapaknya. Terutamanya dalam budaya kita perempuan yang bekerja sepenuh masa di rumah, menjaga keluarga, menjaga anak, menjaga warga emas, menjadi suri rumah tangga. Namun saya nampak dalam bajet tiada sebarang insentif kepada ibu sepenuh masa ataupun suri rumah sepenuh masa untuk terus melaksanakan tanggungjawab berat mereka tersebut. Ada bajet untuk bagi mereka yang ingin pulang ke pasaran kerja. Tetapi jika seseorang wanita tersebut memilih untuk berkejaya di rumah sebagai suri rumah tangga Maka tiada apa-apa pengiktirafan terhadap sumbangan mereka Saya telah sarankan sejak bajet lepas Supaya kerajaan melaksanakan manifesto Pakatan Rakyat Skim caruman sosial wanita bagi golongan wanita Yang memilih untuk berkejaya sepenuh masa di rumah menjadi suri rumah tangga Agar masa depan mereka terjamin Saya harap kerajaan terutamanya yang berumat, yang amat berumat pekan Mengambil serius cadangan ini dan sekali saya nak sebut sikit tentang isu di kawasan saya, satu isu yang penting iaitu tentang banjir, fenomena banjir. Dalam bajet 2015 ini, hampir 1 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk menyelesaikan masalah banjir di bawah Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Sebelum ini, saya pun dah bertanya soalan tentang projek-projek rancangan tebatan banjir dan projek-projek mendalamkan sungai di kawasan Bukit Metajam dan sungai-sungai di sekitarnya seperti Sungai Juru, Sungai Junjung, Sungai Perai, Sungai Kulim dan lain-lain lagi. Projek-projek mencegah banjir ini telah dijanjikan sejak RMK ke-9 dan RMK ke-10 dan kini kita sudah sampai ke penghujung RMK ke-10 tetapi batang hidung projek pun belum nampak lagi. Masyarakat di Bukit Metajam masih lagi mengalami kejadian banjir keadaan banjir kilat seling beraku akibat infrastruktur per perparitan dan saliran yang tidak memadai serta taburan hujan yang agak tinggi baru-baru ini. Jadi saya pohon supaya sebahagian bajet RM1 bilion ini digunakan pada tahun depan. Jangan tangguhkan lagi untuk projek mencegah banjir di Bukit Mertajam dan di Pulau Pinang. Selain itu saya juga menyeru agar kementerian mengkaji semula garis panduan perparitan dan saliran untuk pembangunan Contohnya keupayaan storm water holding Dinaikkan ke 50 malah 100 ARI Terutamanya di kawasan bandar yang dijangka akan mengalami Pembangunan yang pesat garis, garis panduan ini Patut diselaraskan Mengikut keperluan pembangunan di setiap negeri Tuan yang dipertua Itu saja ucapan bahas saya Saya mohon kerajaan mengambil serius Apa yang saya bangkitkan Apa yang kami bangkitkan terutamanya Di pihak uh, pembangkang kerana jangan asyik, jangan asyik kerajaan memberikan rakyat bajet pimai-pimai tangtu. Sekian, terima kasih.